Seorang wanita bergelar Datin ditahan dipercayai terlibat sindiket penawaran serta penjualan gelaran darjah kebesaran Pahang menerusi Facebook. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Komersil Pahang, Superintenden Muhammad Wazir Muhammad Yusof berkata, wanita berusia 60 tahun itu ditahan semalam ketika hadir memberi keterangan di Balai Polis Malim Melaka. Turut dirampas sebuah telefon bimbit dan dua keping kad SIM suspek. Kes disiasat mengikut Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 dan Seksyen 3-1 Enakmen Lambang Gelaran atau Anugerah Mencegah Penggunaan Tidak Wajar Pahang 2017.